Marah aja nak oi. Main rek mana buka ni? Tak buka ni tak sakit. Kalau dah ni. Anu anu nak. Nah ada benda pare buka je ba. Sudah eh. Woi. Mega kena haki. Pandai buka C pakai. Guna pala mana? Datuk sedih. Buka Datuk sedih. Buka Datuk sedih. Buka Datuk sedih.